fokus berita tengah hari ini. Jalan Sibu Dalat bakal rancakan ekonomi bangunkan tiga kawasan dun. Pelihara warisan dan kebudayaan kaum Bugis. 6,068 penduduk dun Saribas daftar sebagai ahli PBB. Perlis Open Fight Night, dua atlet Sukma Sarawak lakar kemenangan. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Saiful Bahri Muhammad. Jajaran Sibu Dalat dijangka akan merancakkan ekonomi dan pembangunan di tiga kawasan Dewan Undangan Negeri DUN iaitu DUN N64 Jemureng, N53 Bawang Asan dan N56 Dalat. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, Perkara itu dimaklumkan beliau kepada timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Fadilah Yusof semasa pertemuan mereka baru-baru ini. Katanya jajaran Kut Muara kebungan ini diluluskan dalam RMK12 dalam senarai nombor 4 di bawah KKDW dengan jarak 9 km dan peruntukan diluluskan sebanyak 130 juta ringgit. Menurut beliau dari segi statusnya sekarang penilaian sedang dilakukan dalam bulan Julai pelantikan konsultan bersama JKR Persekutuan pada bulan September. Beliau berkata demikian semasa berucap pada penutupan kaul Sungai Kut Muara di Dewan Serbaguna Kut Muara Seberang, Dalat pada Ahad. Menurut beliau, projek tersebut dijangka bermula pada Januari 2026 sebaik alignment dan hal-hal berkaitan siap sepenuhnya. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Dalat itu menambah beliau telah memohon kepada Kerajaan Sarawak sebuah jalan yang menghubungkan Sibu ke Mukah melalui Sungai Pinang, Bungan Besar, Bungan Kecil, ke Sungai Kut Muara, Kekan Seberang dan Medong Seberang. Katanya jambatan juga akan dibina bagi melengkapkan jajaran jalan tersebut. Katanya jalan sepanjang 14 km dengan kos 140 juta ringgit bakal memendekkan perjalanan dari Sibu ke Dalat dengan hanya sejam sahaja apabila ia siap kelak. Selain itu jalan tersebut juga akan melonjakkan pembangunan Sungai Kut Muara. Warisan dan kebudayaan kaum Bugis di Sarawak harus dipelihara agar tidak dilupakan oleh generasi baharu. Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan, Datuk Insinyur Aidil Larihu memberitahu pelaksanaan program wisata budaya Bugis pada November tahun lepas merupakan salah satu kejayaan kepada pertumbuhan warisan dan kebudayaan Bugis. Dengan pelaksanaan program tersebut bersama pihak daripada Kalimantan Barat, sedikit sebanyak dapat membuka mata dan pandangan masyarakat kita amnya dan komuniti Bugis itu sendiri khasnya tentang adat dan budaya leluhur terdahulu jelasnya. Beliau berkata demikian semasa berucap pada Majlis Pertubuhan Warisan dan Kebudayaan Bugis bersama pemimpin di sini pada Sabtu. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sadong Jaya itu mengucapkan tahniah dan syabas kepada semua ahli kerana bekerja keras dan dengan giat sekali untuk memperkenalkan warisan dan kebudayaan Bugis kepada masyarakat sehingga dikenali di peringkat nasional. Menurutnya, keahlian persatuan juga merangkumi Sadong Jaya Simunjan, Pantong, Sungai Apin, Selangking, Semarahan dan Kuching. Datuk Insinyur Aidil juga berharap supaya perhimpunan tersebut juga akan mengeratkan tali silaturahim antara ahli dan juga masyarakat setempat. Dalam majlis sama, beliau telah menyampaikan sumbangan sebanyak RM50,000 kepada rumah komuniti Bugis dan sebanyak RM20,000 kepada pertubuhan komuniti warisan dan kebudayaan Bugis. Sehingga Mei 2024, seramai 6,068 penduduk di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Saribas telah mendaftar sebagai Ahli Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB. Menurut Timbalan Menteri Pembangunan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Muhammad Razi Sitam adalah penting untuk ketua ranting atau cawangan PBB setempat terus berusaha dalam menambah bilangan keahlian parti di setiap kampung. Katanya usaha ini termasuk mengadakan aktiviti kemasyarakatan atau pendekatan lain yang bertujuan untuk meningkatkan sokongan dan keahlian parti di peringkat tempatan. Beliau berkata demikian ketika mempengerusikan mesyuarat PBB Cawangan N35 Seri bilangan 2 2024 di Dewan Milenia Debak pada Jumaat. Dalam mesyuarat itu Datuk Muhammad Razi telah menyerahkan sebanyak 171 kad keahlian PBB kepada ahli-ahli baru bagi setiap kampung yang terlibat dulu dibincangkan beberapa program yang bakal diadakan sempena sambutan Hari Gawai peringkat Bahagian Betong 2024. Dua atlet bayangan sukan Malaysia Sukma Sarawak melakar nama di kejohanan Perlis Open Fight Night yang diadakan di Dataran Lok 9 Kuala Perlis pada Sabtu. Atlet yang semakin mencipta nama Muhammad Hasbulah Mot menepati ramalan apabila melakar kemenangan ke atas wakil Kelantan Pak Chu Satnarong dengan kiraan mata dalam kategori berat 51 kg. Satu lagi kemenangan dilakar Muhammad Nur Aiman Kamarudin ke atas peserta Terengganu Al-Tamiz juga dengan kiraan mata dalam berat kategori 51kg. Dalam pada itu, dua lagi keputusan tidak memihak kepada atlet Sarawak melibatkan pertarungan Maureen He dan Muhammad Nurizman Abdullah. Maureen tewas dengan kiraan mata di tangan peserta Perak Fakira dalam kategori 54kg. Sementara Nurizman Akul tunduk kepada Epul Gomo dari Kelantan dalam kategori 58kg. Menurut Ketua Jurulatih Sarawak Muhammad Azan Nazri, beliau sangat berpuas hati dengan pencapaian anak-anak buahnya dalam kejohanan tersebut. Katanya peningkatan ketara dipamerkan para atlet pada kejohanan tersebut berbanding sebelumnya. Sementara itu, Presiden Persatuan Muay Thai Negeri Sarawak PMNS Jumaat Ibrahim berkata penyertaan pada kejohanan tersebut menjadi medan persiapan atlet-atlet Sukma Sarawak sebelum menempuh perlawanan sebenar pada Ogos Kelak. Sekian edisi tengah hari bersama saya Saiful Bahri Muhammad. Sebelum mengakhiri berita, sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Debaran Temasya Sukan Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 kian terasa. Ayo sama-sama kita nantikan dan memeriahkan temasya itu pada Ogos nanti. #SaluranInformasiRakyat. salam ukas